Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Satu lagi kejutan dalam rayuan akhir bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak dalam usahanya mengelak dihantar terus ke penjara jika rayuannya ditolak, berlaku ketika permulaan prosiding hari ini 23 Ogos 2022. Ia berlaku apabila pasukan pembelaan bekas Perdana Menteri itu diketuai Peguam Hisham Teh Potek memfailkan permohonan supaya Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat menarik diri daripada mendengar rayuan berkenaan. Pada jam 9.45 pagi, Hisham Teh memberitahu mahkamah bahawa perayu Najib telah memfailkan permohonan lewat malam tadi untuk memohon Ketua Hakim Negara menarik diri daripada panel. Beliau berkata salinan permohonan telah diserahkan kepada pihak pendakwaan. Bagaimanapun, Timbalan Pendakwa Raya Ad Hoc Dato' V. Sitambaram yang mengetuai pendakwaan bangun dan berkata pihak pendakwaan belum menerima salinan permohonan yang sudah dimateri. Oleh itu katanya, sehingga salinan permohonan diserahkan kepada pendakwaan, maka prosiding permohonan menarik diri itu tidak boleh dijalankan. Hisham juga menggesa mahkamah untuk menyelesaikan permohonan penarikan diri terlebih dahulu sebelum rayuan utama didengar, tetapi Tengku Maimun bertegas agar pihak pembelaan meneruskan penghujahannya mengenai rayuan utama. "Kami di sini bukan untuk membuang masa," kata Tengku Maimun Tuan Mat. Menurut Bernama, Tengku Maimun menyoal Hisham sama ada pihak pembelaan ingin berhujah berhubung rayuan utama. Hisham menjawab tidak. Mahkamah meneruskan persidangan dengan panel hakim lain membabitkan Ketua Hakim Sabah dan Sarawak Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim, Hakim-Hakim Mahkamah Persekutuan iaitu Hakim Dato' Nalini Padma Nathan, Hakim Dato' Mary Lim Tiam Suan dan Hakim Dato' Muhammad Zabidin Muhammad Dia. Najib dilihat duduk di galeri awam di dalam Mahkamah Persekutuan sedang membaca beberapa dokumen. Terdahulu, Najib tiba di Mahkamah Persekutuan pada jam 9.20 pagi sambil melambai kepada wartawan dan jurugambar yang menunggu. Sejak jam 8.30 pagi, penyokong Najib telah berkumpul beramai-ramai di luar Istana Kehakiman, kebanyakannya berpakaian hitam. Beberapa penyokong kedengaran melaungkan "Hidup Bosku". Antara penyokongnya ialah sekumpulan ahli wanita UMNO dari kampung halaman Najib di Pekan Pahang.